Jejak awal bahasa Melayu dapat dikesan sejak abad ke-7 Masihi menerusi tulisan Pallava yang berasal dari India Selatan. Tulisan ini digunakan dalam penyebaran agama Hindu Buddha dibawa ke Nusantara melalui perdagangan dan pertembungan budaya. Prasasti Kedukan Bukit di Palembang yang bertarikh 683 Masihi menjadi saksi kepada hubungan erat antara alam Melayu dan tamadun India. Tulisan Palawa bersifat abugida, setiap huruf mewakili konsonan dengan vokal bawaan. Bentuknya melengkung sesuai diukir pada batu dan daun lontar. Palawa bukan sekadar sistem tulisan, tetapi bukti bahawa orang Melayu telah memiliki sistem intelektual tersendiri. Ia menandakan permulaan tradisi ilmu dan catatan yang kemudian menjadi akar kepada pembentukan bahasa Melayu bertulis. Abad ke-13 membawa sinar baharu. Ketika Islam mula berakar di alam Melayu, lahirlah satu sistem tulisan yang menjadi nadi tamadun Islam iaitu tulisan jawi ia diadaptasi daripada huruf Arab jawi dan disesuaikan dengan bunyi Melayu huruf seperti ca ja", nga pa dan ga dicipta bagi memenuhi keperluan sebutan tempatan dari istana Melaka hingga ke surau kecil di desa. Jawi digunakan dalam pelbagai bidang. Penulisan undang-undang seperti Hukum Kanun Melaka, karya sastera agung seperti Hikayat Hang Tua serta kitab-kitab agama dan ilmu pengetahuan. Jawi bukan sekadar tulisan ia adalah simbol keislaman, warisan budaya dan lambang jati diri bangsa Melayu. Melalui Jawi, ilmu berkembang, melalui Jawi tamadun Melayu membina kekuatan rohani dan intelektualnya. Menjelang abad ke-20, gelombang baharu tiba bersama penjajahan British dalam sistem pendidikan moden mereka huruf latin diperkenalkan lalu lahirlah sistem ejaan Rumi Wilkinson 1904 sistem pertama yang menggunakan huruf Rumi untuk bahasa Melayu R J Wilkinson seorang pegawai British memperkenalkan ejaan ini bagi tujuan pendidikan di sekolah Inggeris. Walaupun masih dipengaruhi oleh ejaan Inggeris, sistem ini membuka jalan kepada pembakuan tulisan Rumi dalam bahasa Melayu. Gabungan huruf seperti CH, NJ, SJ dan TJ digunakan untuk mewakili bunyi Melayu. Satu percubaan awal untuk menyatukan sebutan dan penulisan. Penggunaan tulisan Rumi mula berkembang menggantikan Jawi dalam urusan rasmi dan pendidikan. Bukan kerana lemahnya Jawi, tetapi kerana perubahan sistem, dasar dan keperluan zaman tahun 1933 menandakan satu detik kebangkitan bahasa Melayu moden. Zainal Abidin bin Ahmad atau lebih dikenali sebagai Zabbar tampil memperbetulkan kelemahan sistem Wilkinson. Lahirnya sistem ejaan Zabbar iaitu sistem ejaan Melayu pertama yang dicipta oleh anak watan sendiri ejaan ini lebih sistematik dan dekat dengan sebutan Melayu sebenar. Prinsipnya mudah, satu huruf satu bunyi. Ia digunakan dalam buku teks, surat rasmi kerajaan dan akhbar awal seperti Utusan Melayu serta Majalah Guru. Serta sistem Zabba menyeragamkan tulisan di seluruh tanah Melayu sebelum merdeka. Ia menjadi asas kepada penyatuan ejaan Malaysia Indonesia kelak dan menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu dan rasmi yang disegani. Tahun 1956 pula menyaksikan satu peristiwa penting iaitu Kongres Bahasa dan Persuratan Melayu Ketiga di Johor Bahru dan Singapura. Dari pertemuan besar itu, lahirlah sistem ejaan Rumi Kongres. Tujuannya jelas, iaitu menyeragamkan ejaan antara Tanah Melayu dan Indonesia agar bahasa Melayu dapat digunakan secara serantau. Ejaan Kongres menekankan prinsip satu bunyi satu huruf tanpa tanda diakritik. Ia turut menyesuaikan kata pinjaman asing mengikut sebutan Melayu seperti hikmat dan universiti. Sistem ini menjadi jabatan antara ejaan Sapa dan ejaan Rumi baharu. 1972 Yang akhirnya menyatukan kedua-dua negara serumpun ini di bawah satu dasar ejaan yang harmoni. Namun, perjalanan bahasa ini tidak pernah sunyi daripada cabaran. Dalam arus globalisasi, bahasa Melayu berdepan perubahan besar dari segi pendidikan, media sosial dan pencampuran kod. Di sekolah dan universiti, ramai pelajar lebih selesa menggunakan bahasa Inggeris hingga kadangkala mengabaikan struktur dan tata bahasa Melayu baku. Di media sosial, gaya penulisan semakin santai. Singkatan seperti saya, tak atau diorang menjadi kebiasaan. Akibatnya, generasi muda semakin jauh daripada keindahan bahasa ibunda mereka sendiri. Lebih membimbangkan ialah pencampuran kod bahasa yang semakin berleluasa dalam kalangan masyarakat terutamanya apabila ungkapan seperti saya akan confirm dengan dia nanti digunakan menggantikan ayat yang lebih tepat dalam bahasa Melayu seperti saya akan sahkan dengan dia nanti fenomena ini menunjukkan kecenderungan sesetengah penutur untuk mencampur adukkan unsur bahasa asing dalam pertuturan harian yang akhirnya boleh menjejaskan keaslian, keindahan dan kefasihan penggunaan bahasa kebangsaan. Bahasa Melayu telah menempuh perjalanan yang amat panjang dan penuh warna. Bermula daripada tulisan palafa yang menjadi asas kepada tradisi penulisan awal di Nusantara. Berkembang kepada tulisan jawi yang memperkukuh kedudukannya sebagai bahasa ilmu, agama dan pemerintahan hinggalah kepada usaha-usaha tokoh seperti Zaba yang memodenkan sistem ejaan serta perjuangan Kongres Bahasa dan Pesuratan Melayu yang memperteguh martabatnya sebagai bahasa kebangsaan.